Boro malte. Malo? Mama ini kau ne? No, malu. Aha. Sita, malu. Aha. Bu. Kaitil ke? Complete lo? Kalian udah kurang beri. Kalian ini udah kurang beri. Ire. Tapi beri. Masuk. Kir ni lagi kerja lu tapa ubat telo. Ni lagi kerja lu ada telo. Ni dia te. Ni kahir de. Bate pare mal. Ni dia kahir de. Macam macam lah, macam macam lah. Si, no? Ada kah? Besok ada kah deh hukum lah ambil tinggi. Nah ini lah ni format tema deh hukum bete. Kai, dia lu kai. Kai hal. Kai hal. Arti kau nak kami sedi? Arti kau nak kami sedi? Takaran nanti dulu. Kalau sih, takai gana. Kira takai dekali beran naik beran. Takai kira beran dah. Okey. Sen lah ni mother life kan ini hari. Sen lah mother life. Sen anda ni ini hari. Guna rantai. Gonar antes. Ano y. Oiga. Ira la ira naing. ¿Qué le quieres decir a nada? ¿Entonces naing nare? Ira la isine. Ay, yo soy. Yo soy de yo soy. Yo soy de. Ari. Si cae nare. Nare de ira. Hair sendiri ni lu. Mabe atau para senarai. Hei nak kalau lah eh. Har. Tapi itu para senarai. Mabe ini para ini korta ke difficult senarai. Hei nak kalau lah eh. Gerem mau senarai? Mungkin mau ke mau senarai. Balos air mungkin mau. Mabe kawan para senarai difficult. Siapa okle sekolah itu lebih rehilal? Rehilal sekolah? Lagi tinggi sekolah itu? Aduh, saya dah. Dah. Siri suna, siri
于是呢，谁呢？啊，那个别人。谁认识了我吗？那个别人，那个谁？刘瑞英，啥人给代表了？哦，那个那个。Gerai-gerai mulu. Abis cer leher-leher mau mata londa ya. Sí. Ah, no, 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 Abi hidup abi dari anak kosiro anak anak Leo. Ayah rumah, kamu hidup dengan kasih. Kamu nana. Oh, ini tidak nak kan? Ini nila umur khanero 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 arta. Kita kena. Bye. Pokoknya ini sih hilang khan ke nila mesra ke nemu tinggi. Aduh, udah lehan. Lais anan? Ku kudu servis kudu ile. Ke mama misar lo. Tiap mata itu khalde ona yurai rose. Ayo kudu kudu ngarewa kon sama kaida rodi rega.